Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini kita nak cerita dua perkara, dua point berkaitan of course tentang Islam, tentang agama. Semoga kita selalu sentiasa dapat ilmu dan dapat share ilmu juga. Okey, dua perkara iaitu yang pertama tentang fitnah AI dan juga tentang Imam Mahdi yang pernah terjadi pada tahun 79. Okey, insyaAllah ini cerita selanjutnya. أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. First, I nak share tentang cerita Imam Mahdi. Okey, ramai di antara kita yang tahu tentang kedatangan Imam Mahdi pada akhir zaman. Kita pun dah termasuk dalam akhir zaman. Okey, jadi I nak cerita sikit, nak share sikit. Ada yang dah tahu cerita tentang, banyak orang claim dia Imam Mahdi. I think dah lebih dari 40 orang yang claim dia tu Imam Mahdi. Tapi satu cerita ni yang I nak share is very important sehingga ribuan orang dibunuh. Okey, cerita ni terjadi pada tahun 79 iaitu 1 Muharram 1400 Hijrah, terjadi di kota Mekah. Okay, I don't know if you all know about this story. Ada seorang kelompok yang diimami oleh Juhaiman. Okay, Juhaiman ni dia claim dia tu Imam Mahdi. Waktu tu umur dia 44 tahun. Okay. Itu 1 Muharram yang terjadi. Jadi dia pergi ke kota Mekah untuk hijack. Okey. Sebelum I cerita tentang apa kejadian di kota Mekah tentang Imam Mahdi ni, kita nak tahu sikit tentang Juhaiman. Siapa ni Juhaiman? Okey. Juhaiman dan pengikut dia yang lebih yang ribuan orang bukan ratusan, bukan puluhan, tapi ribuan pengikut Juhaiman ni yang dia kata dia Imam Mahdi. Dia adalah mazhab Salafiyah, atau ada orang panggil Salafi, atau ada orang juga panggil Hawari. Okey, ini mazhab dia. Okey, kenapa I kena sebut tentang ini? Kerana ramai di antara kita, especially di Indonesia. Okey, maaf cakap, kerana kalau kita pergi ke Singapura, Malaysia, Thailand, daerah Asia lain, kita jarang dengar orang bahas tentang Salafi, Muhammadiyah, LDEE atau apa-apa grup-grup gitu. Tapi kalau di Indonesia ni memang ini dijadikan isu yang besar. I pernah buat video, kalau dia grup Salafi, dia tak nak, kalau boleh tak nak bercampur dengan orang yang bukan Salafi. Jadi ni pun satu masalah. So ni Juhaiman yang mengaku diri dia sebagai Imam Mahdi ni, dia daripada golongan ataupun mazhab yang dia claim tu mazhab Salafi atau Hawari. Okey, jadi dari situ kita nak kena faham pula tentang Saudi. Okey, Saudi tu mazhab apa? Saudi tu majority is Wahhabism. Wahhabism orang Wahhabi lah yang kita faham. Ini pun satu masalah yang ramai masih tak tahu apa tu Wahhabi. Jadi kalau di internet bila kita tengok bila orang berpegang pada sunnah dan Al-Quran, dia kata ini salah, itu tak ada dalam sunnah ini. Orang lain ni yang kurang ilmu akan label ini Wahhabi, ini Wahhabi, ini Wahhabi. Sedangkan mereka pergi umrah ke haji ke tempat orang Wahhabi. Sehingga mereka tukar mazhab kerana tentang wuduk dan sebagainya. Jadi this thing sebenarnya kalau kita kurang ilmu, kita jangan exaggerate, jangan panjang-panjangkan cerita ataupun jadikan satu isu untuk membahas. Okey, jadi kita jangan label orang atau label diri sendiri sebagai Wahhabi atau Salafi ataupun apa saja. Kita adalah
umat Islam, dan umat Islam ada cuma satu, yang orang yang berpegang pada Al-Quran dan Sunnah, cuma tu je. Jadi kita jangan klaim diri kita sesiapa. Okey, jadi apa yang terjadi pada 1 Muharram 1400 Hijrah, kalau tahun Masihi 1979, tahun 1976, waktu tu Muaz baru 6 tahun. Sekitar 400 pengikut Mahdi ni datang ke Mekah. Jadi diorang datang ke Mekah, cara diorang seludup senjata-senjata tu semua melalui peti jenazah. Jadi peti jenazah tu tak ada mayat, yang ada weapon, senjata. Jadi dia bawa masuk daripada itu 1 hari sebelumnya, dan 1 Muharram selepas saja solat subuh, mereka semua keluar dengan senjata dan mengepung Kaabah dan mengepung seluruh Mekah tu di Kaabah, di Masjidil Haram. Dan mereka, orang kanan dia pegang mikrofon dan klaim bahawa dia adalah Imam Mahdi, dan dia sekarang berdiri di antara makam dan makam Ibrahim dan Hajar Aswad, antara ni. Ya, dia cuba membuat skrip untuk mencari cocologi. Apa cocologi? I don't know, whatever lah kalau Indonesia kata itu. Kira dia cuba mencocokkan situasi yang Allah dah tetapkan dalam hidup dia sendiri untuk mencari pembenaran. Ini kita harus be careful dengan orang-orang yang suka mencari pembenaran sehingga melibatkan kejadian yang seburuk ini. Okay, jadi benar adalah benar, salah adalah salah, tidak ada pembenaran pada perkara yang salah. Jadi apabila dia mencari pembenaran, dia declare dia tu Imam Mahdi, dia gunakan mikrofon untuk panggil semua orang untuk baiat ke dia sebagai Imam Mahdi. Jadi kejadian itu terlalu cancel terrorist attack terlalu tegang hingga mereka membunuh ribuan orang. Kalau kita cek di Google ataupun di YouTube, mungkin ada cerita dia, ada klaim ratusan orang, tapi sebenarnya number of death yang dibunuh pada 8 hari di situ lebih 1,000 jiwa terkorban. Jadi apa yang dilakukan itu, pintu-pintu Masjidil Haram itu mereka tutup, dan mereka dengan sniper semua ada di atas di atas gedung-gedung di situ sekitar itu untuk membunuh orang-orang polisi-polisi Saudi di luar yang ingin masuk ke dalam. Jadi sehinggalah waktu itu semua ulama-ulama berdiskus, berkumpul dan diskus untuk memberi fatwa, kerana itu Masjidil Haram, tanah haram. Kita kalau boleh haram sampai pertumpahan darah dan sebagainya, perbuatan-perbuatan yang perbuatan maksiat lah, perbuatan yang dilarang Allah. Jadi sehingga sekolah-sekolah, ulama-ulama, dan bukan ulama biasa, ulama-ulama besar di Saudi, di beberapa negara tu berbincang untuk memberi fatwa untuk membunuh Juhaimi nama dia. Jadi ulama-ulama Juhaiman. Jadi ulama-ulama ni semua sebahagian daripada ulama mereka takut untuk memberi fatwa. Ada yang beberapa ulama yang dalam 20th century ni abad ke-20 punya ulama yang kalau kita kata ulama sekolah yang memberi fatwa tu, that means ilmu mereka tu terlalu tinggi sehingga mereka takut nak memberi fatwa. Mereka ragu-ragu dan mereka kata, what if yang ini benar-benar Imam Mahdi? Jadi kalau aku buat fatwa untuk membunuh dia, aku dah membuat satu dosa yang ini. Jadi tahap itu fitnah ini, pembenaran yang mereka cari ni, orang-orang Imam Mahdi ni, mereka mencari pembenaran dan hingga membuat fitnah sehingga sekolah-sekolah ulama-ulama takut membuat fatwa untuk membunuh dia. Jadi itu jadi satu isu pada tahun 79
kalau tak salah bulan November atau bulan Disember. Itu yang terjadi. Jadi mereka hanya beberapa ulama yang membuat keputusan, membuat fatwa untuk membunuh, menangkap dan membunuh ini Imam Mahdi. Kerana ulama-ulama yang membuat fatwa ni, mereka apa niat untuk membunuh ni, take action ni, mereka harus berfikir kalau ini, itu salah satu cara untuk mengetahui apakah ini Imam Mahdi atau bukan. Jadi ulama-ulama yang smart, yang diberi hidayah, petunjuk daripada Allah ni, mereka, tujuan mereka bukan membunuh, tapi kita membunuh apabila Allah izinkan membunuh, dia mati, bermakna dia bukan Imam Mahdi. Kerana Imam Mahdi tu tak boleh mati. Kerana cerita Imam Mahdi, dia berlarutan sampai dia keluar ada 80 bendera dan sehingga Nabi Isa turun. Jadi kalau Imam Mahdi mati, dapat dibunuh, bermakna dia bukan Imam Mahdi. Jadi daripada situ mereka pergi untuk attack. Itu terjadi pada 9 Hijriah tahun 1400. Jadi 8 hari daripada 1 hari bulan sampai 9 hari bulan. So itu dah terjadi. Jadi si Juhaiman dengan dia pengikut lagi 67 orang tu bersembunyi di bawah Masjidil Haram. Di situ kalau kita turun bawah basement, nanti kalau kita jalan terus nak pergi, kalau kita belok kiri ada escalator. Tapi kalau kita jalan terus, di situ ada lagi satu basement, dan itu adalah satu-satunya pintu masuk ke bawah tanah, basement. Jadi mereka bersembunyi di dalam situ. Jadi apabila Saudi decide untuk membunuh dia, mereka rempuh, memecahkan pintu Masjidil Haram dengan kereta kebal, kereta tank. Mereka rempuh masuk dan membunuh. Jadi sedikit peperangan di situ, sehinggalah mereka cari Juhaimin yang Imam Mahdi ni, dan mereka dapat tahu Imam Mahdi dan 67 pengikut dia ada di bawah tanah itu. Jadi dengan satu pintu tu, taktik mereka, sesiapa yang masuk mereka dapat tembak, kerana itu satu-satunya pintu, tak ada pintu lain. Jadi apa yang Saudi lakukan pertama kali, mereka membuang gas di dalam itu, kerana dengan gas itu mereka akan lemas, tidak bisa bernafas dan mereka akan keluar. Tapi gagal, percubaan itu gagal. Dan percubaan kedua, apa yang mereka lakukan, mereka masukkan air ke dalam basement tu, dan mereka masukkan elektrik yang hidup. Jadi mereka, orang-orang kat dalam tu semua kena elektrik shot. Jadi dari situlah mereka dapat tangkap orang-orang ini semua, keluar daripada bawah tanah tu. Jadi bila dah tertangkap, diorang semua dihukum mati oleh kerajaan Yahudi. Jadi kita harus hati-hati dengan fitnah akhir zaman, kerana fitnah akhir zaman ni makin kuat, makin menyebar, seperti orang dah tak nak cari kebenaran lagi. Hampir 90% orang manusia mencari pembenaran. Selagi mereka mampu, mereka tipu, mereka bohong, mereka fitnah orang dan mencari pembenaran. Itu yang terjadi sekarang. Jadi jangan hairan apabila kita nampak cerita orang ni buruk, orang ni jahat, orang ni, the first thing kita nak kena fikir, kenapa orang ni memberitahu kejahatan orang lain? Kenapa? Jadi kerana kalau orang-orang baik, orang yang punya ilmu, punya iman, dia tak akan menceritakan keburukan orang. Tapi apabila orang ceritakan keburukan, kita nampak ada orang sedang menyebarkan keburukan, kita harus hati-hati dan hindarkan. Kerana apabila orang ceritakan keburukan, kita harus tahu cerita ini datangnya daripada bukan orang-orang yang beriman. Jadi kita terus padamkan, jangan ambil tahu. Jadi macam mana kita nak tahu tentang siapakah Imam Mahdi? Untuk pendapat saya sendiri, kalau kita masih kurang ilmu, the only thing yang kita boleh akui bila seseorang itu dia claim dia Imam Mahdi, salah satu cara, kita jangan buka pintu, jangan keluar rumah sehingga dia dibaiat. Apabila dia dibaiat, kerana Imam Mahdi ni dia tidak tahu dia itu Imam Mahdi, dan orang-orang di Mekah itu akan nampak dia punya sifat dan ciri-ciri yang tertulis di dalam hadis.
maka orang-orang ini yang apa baiat dia, dan dia menolak, dia tidak mau jadi Imam Mahdi, tapi dia yang apa yang uh, Allahu Akbar. Jadi orang-orang ini yang apa membaiat dia. Jadi apabila kita dah nampak perkara itu, kita dah mengesahkan ini adalah Imam Mahdi kerana dia dah dibaiat, barulah kita boleh buka pintu. Itu cara yang paling selamat. Kita jangan dengar ada orang kata Imam Mahdi dengan apa grup yang 50,000 orang atau 300 orang sedang menuju ke Mekah, kita terus ikut. Kita jangan membuat keputusan kalau kita masih belum cukup ilmu, kerana ilmu untuk tentang Imam Mahdi dan sifat-sifatnya serta kedatangannya itu very critical. Dan seperti kita tahu, banyak ustaz, ada juga ustaz yang memberi pendapat dan pandangan yang berbeza. Jadi kita harus hati-hati. Apa yang the second thing I nak share tentang fitnah akhir zaman yang dipanggil new normal. Jadi kita ni dah termasuk, dah terjerumus dalam fitnah akhir zaman. Kita dah termasuk, kita salah satu orang yang mengikut fitnah. Salah satu fitnah COVID. Kita dapat bayangkan, sedangkan kes tadi tentang di Mekah, ulama sehingga ulama meragukan dan hampir percaya dia itu Imam Mahdi. Dan itulah terjadi fitnah yang kita lalui baru-baru ini, COVID, yang ustaz-ustaz percaya dengan WHO, percaya dengan COVID, sehingga mereka menjauhkan jarak waktu solat, tidak bersalaman, menghapuskan banyak sunah-sunah Rasulullah seperti membawa jenazah ke kuburan, bersiraturahim, mengunjungi orang. Banyak sunah-sunah yang WHO hapuskan dan padamkan daripada umat Islam, menghancurkan iman kita dan membuat kita ragu, dan ketakutan kita dialihkan ketakutan kita pada makhluk iaitu COVID, tapi bukan takut pada Allah. Jadi kita boleh nampak banyak ustaz-ustaz di masjid, orang yang membina masjid, ulama-ulama percaya bahawa COVID tu wujud dan kita harus jagakan jarak, kita tidak boleh bersalaman dan sebagainya. Okey, tentang COVID memang I tak setuju. Daripada permulaan COVID tu memang I tak percaya, dan I tahu benda ni wujud tapi tidak seteruk apa yang WHO ceritakan. Jadi bila kita tahu tentang fitnah akhir zaman ni, salah satu AI, kita dah termasuk dalam pada itu. Kerana kita dah terbiasa dalam hidup ni, perkara yang salah, bila seseorang tu membuat satu kesalahan, kita dah anggap perkara tu biasa. Apabila kesalahan tu baru dilakukan, kita nampak baru, kita mungkin tak suka. Tapi apabila dah terlalu ramai melakukan, kita menganggap perkara ni biasa-biasa aja. Okey, kita tak bermakna iman kita belum lagi kuat. Okey, tujuan kita pada akhirat tu belum lagi fully complete. Keyakinan pada kita pada Allah tu belum lagi full. Jadi apabila orang buat kesalahan, seperti orang malas kerja, malas berusaha, malas cari ilmu, naik motor tak pakai helmet, malas, tidak ikut undang-undang jalan, akhlak yang buruk, itu semua pada kita dah perkara biasa. Tak apalah, dah biasa. Memang orang kita macam gini, memang lampu merah, nabrak lampu merah, sudah biasa. Kerana perkara itu perkara salah, tapi kita dah anggap itu perkara biasa. Jadi kita dah tak hiraukan kebenaran lagi. Kita tak tegakkan kebenaran dan apa yang Allah larang. Jadi kita pun mula tentang dosa-dosa yang lain yang baru-baru ni tentang gay, lesbian, LGBT. Kerana ini baru jadi banyak orang menentang. Tapi lihatlah fitnah ni, apabila dia sudah merebak, dah jadi banyak,
perkara ini dah jadi biasa untuk kita. Sebenarnya dah terjadi kalau kita pergi ke beberapa tempat, saya tak nak sebutkan nama tempat dia. Ada di Malaysia, di Singapura, di Filipina, di Thailand, di Indonesia, semua ada. Pelacur-pelacur, orang Islam sini menjadi pelacur, menjadi bencong, menjadi ladyboy, macam-macam. Kita nampak, kita dah anggap perkara biasa. Tu lantang kau lah, kau punya hidup ni. Kita tak pergi menegur dan berdakwah because kita fikir bukan urusan aku. Jadi kita dah anggap perkara ni biasa-biasa. Dan ini apabila LGBT dan sebagainya merebak, kita anggap perkara ni biasa. Nanti dah tak jadi satu isu because kita rasa ini new norm, perkara yang biasa. Kalau kita lihat banyak movie, filem yang ada bencong ni semua ataupun lelaki lembut acting, kita suka, kita kata lucu. Sedangkan kita tahu Allah benci pada orang-orang seperti ni, orang yang tukar jantina, orang gay ni semua. Tapi kita suka, kita nonton, kita support dia. Dia punya movie, kita suka dengan cara dia. Sehingga kadang-kadang kita bergurau dengan teman kita, kita pura-pura jadi bencong. Apakah kita orang-orang yang kata kita berpegang pada Al-Quran, kita rindukan jannah, kita tak menunjukkan siapa diri kita sebenar. Lagi-lagi apabila kita lihat tentang Instagram dan Facebook, banyak fitnah, banyak kebohongan, penipuan. Kita suka kita suka ditipu orang, kita suka dibohongi orang. Itu yang kita suka. Kerana apabila kita lihat orang post satu gambar dengan dia punya filter jadi cantik, kita klik like, kita suka. Tapi kita tahu itu satu kebohongan. Kita klik like dan orang tu pun dia suka, dia jadi cantik gitu, dia post, dia jadi suka. Dan itulah yang banyak kita klik like di dalam Facebook, di dalam Instagram, perkara-perkara yang bohong. Orang membohongi kita, orang menipu kita, kita suka, kita lagi respon like. Jadi kita pun cuba, kita cuba avatar, kita cuba macam-macam. Padahal itu semua satu kebohongan. Kita juga jadi umat yang malas, yang tidak menghargai agama. Ini yang paling dangerous. Apabila kita nampak di Facebook, di post di mana-mana tentang orang meninggal, kita akan komen Al-Fatihah. Kita akan komen itu je. Apakah kita benar-benar baca dan sedekahkan pahala Al-Fatihah itu pada si mayat, ataupun kita hanya kata sedekahkan Al-Fatihah je. Kita hanya bicara Al-Fatihah. Apakah apabila kita bicara Al-Fatihah tu, kita sudah membaca surah tu dan sudah bersedekah pada mayat? Belum. Jadi ada yang dapat tahu keluarga yang meninggal, kita kata takziah je. Ada yang orang kena musibah, kita nampak dalam marilah kita sama-sama mendoakan. Itu komen dia. Tapi apakah kita benar-benar mendoakan orang itu, atau kita hanya komen marilah kita sama-sama mendoakan perkara yang baik. So kita tak tahu apa yang kita lakukan kerana malas. Kita tak tahu menghargai agama kita sendiri. Bermakna iman kita terlalu tipis. Apa yang kita sebut Al-Fatihah, takziah, mari kita doa, itu satu title. Apakah boleh title dengan perbuatan tu lain. Okey, title kalau kita kata solat, okey, solat, perbuatan dia solat. Okey, kalau kita kata Al-Fatihah, okey, perbuatan dia kita membacakan Al-Fatihah. Kalau kita tak faham basic ni, perkara yang paling basic, bermakna kita ada masalah dengan iman kita ataupun ilmu agama kita. Apakah boleh seorang imam waktu solat dia keluarkan suara takbir, terus orang di belakang semua makmum Allahu Akbar. Nak rokok, imam kata takbir. Apakah boleh? Tidak boleh. Kerana takbir itu adalah satu title, satu ucapan, satu kata untuk mengerjakan. Jadi imam tak boleh kata takbir. Imam akan kata Allahu Akbar, baru yang lain ikut Allahu Akbar. Sama juga apabila kita kata Al-Fatihah, apakah itu kita sudah membaca Al-Fatihah atau hanya title dia yang kita baca. Jadi itu yang menjadikan satu masalah di dalam hidup kita yang sekarang ni. Kita juga
cari kata-kata hikmah yang datangnya bukan daripada unsur-unsur Islami, bukan daripada hadis atau sunnah. Kita cari daripada orang-orang kafir atau orang-orang munafik yang menyesuaikan keadaan dan merosakkan akidah kita, dan kita percaya, kita share kata-kata hikmah itu. Sehingga kita kata kalau kita ingin melupakan seseorang itu, cari ingatlah kebencian dia, jangan ingat kebaikan dia. Kalau kita nak benci orang, apakah itu daripada Islam? Apakah perbuatan kita itu dicintai atau disukai Allah dan Rasul? Tidak. Tapi kenapa kita lakukan? Kerana iman kita, masalah kita banyak dengan iman kita. Jadi tentang AI yang I nak ceritakan ini, you all have to be very very careful. AI adalah satu, I think you all dah tahu, tapi yang siapa belum tahu, AI ataupun AI adalah satu dia sebenarnya artificial intelligence. Okey. Dia satu apps ataupun dia digunakan dalam komputer untuk seperti buat avatar dan banyak lagi. Tapi AI ini akan menjadi fitnah yang lebih besar, dan saya percaya 99% bahawa AI ini akan menuju ke fitnah-fitnah Dajjal. Bagaimana Dajjal boleh merebak ke seluruh dunia, atau menjadi fitnah untuk orang klaim dia Imam Mahdi dan fitnah-fitnah lain. Because you see, AI boleh buat sesuatu video yang sebenarnya fake, sebenarnya tipu atau kebohongan. Contoh, dia boleh buat satu video, letaklah Presiden Obama dengan songkok dan berbicara bahasa Arab dengan dia claim dia mengucapkan syahadah. Itu boleh terjadi dan orang semua akan percaya, oh Obama dah masuk Islam, dia dah ada video ni, dan orang akan sebarkan kerana lihat seperti benar. Itulah keahlian AI. Dia boleh buat fitnah yang lebih besar. Seperti kalau saya benci satu orang, I boleh buat muka orang ni, video dia mengatakan sesuatu yang buruk tentang seseorang untuk menjadikan fitnah. Jadi ini yang kita harus hati-hati, dan harus hati-hati dengan anak-anak kita. Kerana fitnah ini, percayalah, fitnah ini yang I tengok ni, wow, ini boleh merosak. Even me kan, I rasa I pun mungkin, na'udzubillah, mudah-mudahan Allah lindungkan daripada fitnah akhir zaman, fitnah dunia. Benda ni boleh menjadi fitnah, dan mungkin kita boleh termakan percaya, dan kita termasuk orang-orang yang sesat. Jadi we have to be careful tentang akidah. Most important, akhlak. Kenapa Rasulullah fokus akhlak sebelum dia menjadi Nabi? Kerana akhlak, daripada akhlak tu membentuk seorang manusia yang bertanggungjawab, yang sopan santun, yang tidak ada rasa marah, geram, dendam dan sebagainya. Itu semua daripada akhlak. Jadi akhlak kita betulkan. Kita harus tahu tujuan hidup kita dan kuatkan iman kita. Kita di penghujung dunia, di penghujung akhir zaman. Kita tahu banyak fitnah yang akan datang. So my pesan pada semua, kita kuatkan iman kita, kurangkan bicara kalau tidak ada yang perlu, jangan masuk campur urusan orang kalau urusan itu tidak ada urusan dengan hidup kita. Kita hidarkan diri kita daripada perkara-perkara yang tidak perlu dan fokus pada akhirat kita. Itu yang saya dapat share kali ini. InsyaAllah semoga bermanfaat. Apa-apa yang baik itu datang daripada Allah, dan apa-apa kesilapan itu daripada saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.